Nama-nama calon mengikut susunan yang atas undi. Yang pertama, Dr. Mazli Yahya daripada Parti Perikatan Nasional memenuhi dan undi 10,330. Yang kedua, Insinyur Teknologis Haji Nazri daripada Parti Pakatan Harapan menerima jumlah undi 13,840. Yang ketiga, Jenya Naden daripada Parti Bebas menerima undi 311. Jumlah undi yang tolak ialah 74 dengan majoriti yang dipenuhi 3,514. Peratusan pengundian berbanding dengan jumlah pemilih yang terdekat ialah 64,800. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Insinyur Teknologis Haji Nazri daripada Parti Pakatan Harapan telah dipilih sebagai ahli Dewan Undangan Negeri bagi pilihan dari negeri dan berkenaan sempat dalam. Sekian. Dan ini untuk